Hai guys, Assalamualaikum. Okey, hari ni Mac nak buat satu video di mana video ni merupakan kesinambungan daripada video Mac yang sebelum ni yang berjudul Jom Belajar Bahasa Kelantan. Korang sudah sedia maklum bahawa bahasa Kelantan ataupun logat Kelantan ni mempunyai keunikannya yang tersendiri. So, dalam video Mac kali ni, Mac nak share dengan korang semua beberapa jenis perkataan bahasa Kelantan berserta maksudnya yang korang pernah dengar sebelum ni menerusi drama pendek yang telah dihasilkan oleh para YouTuber tersohor Kelantan, antaranya YouTuber Syahmi Sazli, Alif Irfan, KCTV Productions dan sebagainya. So, are you ready guys? Let's go. Okay, first sekali, Mac akan share dengan korang semua perkataan bahasa Kelantan yang merujuk kepada sesuatu tindakan ataupun perbuatan. Antaranya ialah, perkataan pertama ialah behe. Perkataan behe ni merujuk kepada sesuatu tindakan untuk memukul seseorang. Contoh penggunaannya ialah, adik, mu mari mana? Masa ni bau kelik. Mu jangan buat perangai adik, kan aku behe kan? Perkataan kedua ialah derak. Okey, perkataan derak ni merujuk kepada tindakan seseorang itu ingin ke sesuatu tempat dengan tujuan untuk bersiar-siar. Contoh ayatnya ialah, kak, jom kita pergi derak alah ke bandar esok. Perkataan ketiga ialah ambak. Okey, perkataan ambak ni merujuk kepada tindakan seseorang itu mengejar sesuatu ataupun menghalau sesuatu. Contoh ayatnya berbunyi macam ni. Aku gerilah dengan aso ni. Tak cakap ambak dah aku. Nyo mari juga duduk sini. Perkataan keempat ialah cace. Perkataan kelima cokoh. Dan perkataan keenam iaitu tinggung. Okey, untuk tiga perkataan ni, Mac akan gabungkan ia menjadi satu ayat yang lengkap. Okey, perkataan cace, cokoh dan tinggung ini merujuk kepada tindakan seseorang itu sama ada ia berdiri, duduk bersila ataupun bercangkung. Contoh ayatnya ialah, ululah, ramah gini mana orang di bank tu. Siapa aku ada kok duk cace, duk cokoh, kok tinggung pun ada tu. Seterusnya, perkataan yang ketujuh iaitu agah, metol dan koyak. Perkataan agah, metol dan koyak ini membawa maksud yang sama, di mana ketiga-tiga perkataan ini merujuk kepada sikap atau tindakan seseorang itu seolah-olah bangga diri ataupun berlagak. Contoh ayatnya berbunyi macam ni. Gila, mu tengok dok budak baru pindah sekolah kita ni. Aku tengok dia, ya Allah lah, agah nak mampu. Seterusnya, perkataan ke-8 iaitu lik. Okey, perkataan lik ni membawa maksud kepada tindakan seseorang itu sedang mengelakkan diri daripada sesuatu keadaan. Contoh ayatnya berbunyi macam ni. Weh, mu tahu dok? Tadi ke, aku tengok Isin dengan mak baluh. Bah, Isin nak tumbuk mak. Muju mak delik. Kalau dok gaknya anyong lah. Perkataan ke-9 iaitu rukah. Okey, perkataan rukah ni membawa maksud kepada tindakan seseorang itu ingin memanjat sesuatu seperti pokok. Contoh ayatnya berbunyi macam ni. Adik, acu merukah meta pokok pau ini tu. Aku berasa nak pakai pau je hari ni. Okey, perkataan ke-10 iaitu rahah ataupun gonyoh.
Perkataan gaha atau gonyoh ni merujuk kepada tindakan seseorang itu membersihkan sesuatu tempat. Contoh ayatnya ialah, Abel, mak suruh mu gaha jambe pas ni tu. Mak royak licin gitu mu, mujur mak tak rebus tadi. So, selesai sudah perkongsian Mek pada hari ni. Okey, sekiranya perkongsian Mek pada hari ni boleh memberi korang semua manfaat, ha, jangan lupa tau untuk tekan button like, share, comment and subscribe. Sekiranya korang ada apa-apa cadangan untuk Mek, ha, korang just komen je kat bawah ni. Nanti Mek akan baca satu-satu tau. So, jumpa korang next video. Bye!